Adalah untuk orang orang berpatu bumi yang dimati. Mereka ini nitra tak kuat lagi kita. Lebih anak kodi kodi orang nitra lekuk orang orang itu orang itu jepun ada dah dimati. Okaran itu orang kilo rendah ke dia orang nitra itu yaksa bos pun ada. Nitra sama yang lakukan kuli lakukan tak kuat dalam mana itu. Raito itu lama panah lantai, yantri kerana pada itu tu boleh ni kerakter tu. Ipuru harvesting, soybean harvesting kani. Ipuru harvester tu dia sete, pada panen dekral pada ukuran roh inti ke soybean la cibar de. Di itu tu ipuru yantri kerana pada itu ipuru mana mu, andar mulu dummal tu dia bos tundi. Oka jodi, lali dekral. Mereka dah ni rasan kinko jodi kala. Ha rasan tu jodi inti, ukur ibu kat eh jodi inter mana raito la. Ainko Jatuh risiko dalam lantai, barang itu lantai, begi panen awal dulu ni. Tapi panen awal dulu ni, nara begi kerana kerisite, oke kerana kacau sih. Mulu awal dulu pun ada ni korang tu nari. Raa, ada orang yang malu guru, malah yang tiga kotak manusia awal. Iban ni jadi tu berde, mana kerana ni, aida nara kerana itu korang kiri railway rupal itu. Aje railway rupal ini traktor lagi sih, mana kerana mesin tu lekukan, traktor lagi cina kan, aje railway lala. Mana kahaja nalgai tu ada bos rai tadi, mana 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 pun ada time lah bos rai tadi, nanti laba laku orang lain, wittu tu wittu correct tu, distance correct tu sendiri, harga tu bos tu ada, sarat tu bos tu mottam, oke jalan utta itu juga jalan patlah itu, dan tu di iban dia tu nari, yang naga tu ni yang mur sahutra lalu cibos tu nari, ini sistem correct tu sendiri, kahapu tu oke iban ni mana itu, warga patam ekko unte kinta, traktor narsi, awak asal tak ko unte, kahapu tu daerah kuda mana mu alternator juga mana mungkin perlu arkal pula ready untuk sekolah. Alat itu hitam sama ya. Ini nara kunte kita dah tu perihal sih master kampasari. Ini correct pada tu. Warga pada mek kunte matra traktor dega berde traktor matra nara. Itulah tu partu. Yeru pula dah lupa semua nanti tu. Ini perlu only soya binu benda mana lalu berlebar lalu type otor nara. Ada malu dah tu fertilizer yang alat malu lalu berubah vale. Lalu berlalu. Ini bersarikel berde. Mata harga tu ni elemen mana jalan orang nak ala. Nanti ni fertilizer pura es tu nama. Malah ekor warga pada guna sama yang loko la kaya mera, ekta rogal rale. Sulam sahaja sih dosi ninta mundu. Beraja sampul pura es kira nama. Abi limpul leka mata mitu no. Kunci mata thappa guna sahaja. Nanti ikal malah ni kerana dosi bau guna. Seed guna application mana takko jenisnya ngabati hutun lagi. Galih manci ala orang tu ni. Rasam ini juga purbur kuda bawa tak kau niya, ni prati samatram pola orang lepute, ola lah, ini dah nukul kau tu nanti, ini samatram kota dulu, saya mila. Harvester tu dekat super high botari, orang rai tu, itu ni cetu dusina gani, yantri karena padat tu je aite ni, wewasaya lu, evala kuncam, sugra asday, lewete sugra asday. Dekat drone system lu, spraying machine lu niyo, abby kuda rai tu lah kandu bat loss day. Adi inka cara, rai tu inka cara santai sebab tu, mikir kerja kacchi, ini programu, cecah dan tu mikir anda kerja dana wala jadi tu, ia okasi macam anda kerja, jadi anda kerja, nama sekarang jadi semua, selalu disponkan.